Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM akan membincangkan keputusan drastik Subhidin Saleh yang meletakkan jawatan secara mengejut. Semua jawatan dalam badan induk itu termasuk jawatan Exco dalam mesyuarat Exco penghujung bulan ini. Setiausaha Agung FAM Steward Michael Ramalinga memaklumkan badan induk itu sudah menerima surat peletakan jawatan pengerusi jawatan kuasa pengadil FAM itu semalam. Namun, ia tidak bermakna mereka menerima keputusan itu. Kita dah terima surat daripada Encik Subhidin. Kami daripada FM dan on behalf of President Exco, kita agak disappointed dengan keputusan Encik Subhidin. Tetapi penerimaan surat tidak bermakna penerimaan resignation. Mengulas lanjut, Stuart telah berjumpa dengan Subhidin semalam yang meluahkan rasa kecewa dengan sikap segelintir netizen yang bertindak mengecam beliau di laman sosial susulan pengadilan lemah Suraj Jayaraman pada aksi final Piala Malaysia 27 Oktober lepas. I found a lot of unwanted feelings that he may have had from this experience. I believe a lot of it has been contributed by the negative netizen comments on him, which is maybe uncalled for and maybe unfairly put towards a committee member that is voluntarily working. Ia sekaligus memaksa Subhidin mengambil keputusan drastik dengan melepaskan semua jawatan dalam FAM selepas dikatakan tidak tahan dengan komen negatif netizen terhadap anggota keluarganya di laman sosial. Jayaraman membuat beberapa keputusan kontroversi termasuk membatalkan dua gol Perak pada aksi final Piala Malaysia yang dikatakan sebagai jaringan sah.